movie time finally tengok Imagine Law. Yang kat ni, Wan pun ada. Suami pun ada. Ni suami saya. Second. Hi besties. Okay, hari ni kita sampai. First one sampai berapa tadi? 2 lebih. Pula, 11. Wow, plus, dia make up lagi lah. Okay, final batch for today. Besties, oh sorry. Besties, kita menanti second batch daripada jam 11 tadi pagi. No problem. First lorry. Demi besties. Demi semua. Boleh pakai sama-sama tu dong nanti. Eh, tak sabar nak pakai barunya. Iya. Kat sana ada, wow. Assalamualaikum. Ada geng Mama Liza dengan Kak Hana. Hello. Rajinnya bersama bersama suami masing-masing yang sangat supportif. Masya-Allah. Tak sabar nak pakai. Nak pakai raya. Yo. Hero dengan heroin pun datang. Nampak tak? Video pun nampak. Video? Ada apa nak cakap ke? Ha? Ini saya datang nak ambil stok. Itulah, saya pun nak datang ambil stok. Kata Tira saya dapat saya punya hari ni. Janji. Ya, ternyata Tira bukan scammer. You all tengok cerita kakak kita tu, semua lakonan semata-mata. Sampai. Sampai nombor ke? Yeay, thank you Jibang. Mata sudah mengatakan thank you Jibang. Welcome. Okay. Aduh. Ni, mana besi semua? Mana? Tak, mana lagi hija? Ha? Tak, lagi satu trip. Lepas tu korang salah beli. Benti. Tak tidur ke macam mana ni? Kapan punya 5 shots? 5 shots. Masya-Allah. Siapa kalau kapan tak boleh beli, kapan ajak Jibang tak movie lah malam ni. Mantap. Tak muat lah, kena beli kereta baru. Kereta baru bang. Tak muat dah ni. Masya Allah. Lalamu pada tak apa. Oh, lalamu. Okey. Hati-hati. Ah, yeah. Okey, semoga dimudahkan semuanya rumah. Thank you. Apa? Buat apa tu? Buat apa tu? Nak sangkut kat mana? Scammer ni. Saya tak scammer, saya dah bagi 2 container ni. Apa lagi diorang nak?